Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Akhirnya, tak tahan lagi Anwar Ibrahim cerita segala-galanya. Ini satu perkara yang mengejutkan kita. Anwar Ibrahim sanggup menceritakan apa yang dibimbanginya semasa awal jadi Perdana Menteri. Datu Sri Anwar Ibrahim berkata, Kebimbangan utama beliau dalam tempoh awal memegang jawatan Perdana Menteri ialah, memulihkan reputasi negara Perdana Menteri dalam satu temubual dengan CNBC berkata ia terutamanya berkaitan skandal 1MDB, 1MDB dalam tempoh awal kata Anwar Ibrahim semuanya mengenai perkara itu bagaimana untuk menangani isu ini bagaimana pula dengan takbir urus katanya bagaimana dengan apa yang mereka anggap rasuah Yang menjadi endemik berdasarkan pengalaman 1MDB dan pelbagai skandal lain, misalnya pemimpin terdahulu apabila menjadi perdana menteri atau menteri keuangan menjadi bilioner. Wow, ini pendedahan Anwar Ibrahim yang paling berani. Bayangkan Anwar Ibrahim kata, misalnya pemimpin terdahulu. Apabila menjadi menteri kewangan atau perdana menteri menjadi bilioner, dari mana kekayaan segera itu? Ini perlu dihentikan kata Anwar Ibrahim. Ini perlu dihentikan kata beliau lagi. Adakah anda juga sependapat dengan Anwar Ibrahim supaya tindakan seperti itu, amalan seperti itu perlu dihentikan segera? Saya sangat menyokong supaya amalan itu perlu dihentikan katanya kepada CNBC dalam temu bual khas diterbitkan selama 23 minit itu Beliau yang juga menteri kewangan berkata pelabur domestik dan asing mengiktiraf komitmen kerajaan dalam memerangi rasuah walaupun terdapat pengkritik yang menganggapnya terlalu berlebih-lebihan Tanpa kepercayaan dan keyakinan orang tidak akan melabur dalam jumlah yang besar. Ini melainkan mereka mempunyai peraturan per rasuah dengan anda, mereka akan meneruskannya. Kata Anwar. Bagaimanapun, ini perlu dihentikan. Amalan itu telah dihentikan, walaupun kami masih meneruskan misi ini kerana perjuangan tentang rasuah perlu dilaksanakan sepenuhnya. Kata Anwar Ibrahim. Dalam masa yang sama, Anwar juga menekankan kepentingan menarik pelaburan berimpak tinggi, terutamanya dalam kecerdasan buatan (AI) dan semi-kendakter. Beliau mengakui Malaysia mencatatkan peningkatan pelaburan dalam pusat data disebabkan bekalan tenaga dan air yang mudah diakses. Namun, Anwar menyatakan tentang keperluan untuk beralih tumpuan kepada teknologi yang lebih maju untuk meningkatkan status ekonomi negara. Saudara-saudara sekalian, itulah yang telah didedahkan Anwar Ibrahim. Tak sangka ini pula perkara yang paling dibimbangi Anwar Ibrahim semasa awal menjadi Perdana Menteri. Saya jangkakan mungkin dia bimbang dia akan tidak bertahan. Saya jangkakan mungkin Anwar Ibrahim bimbang dia akan di dijatuhkan dan ditumbangkan rupa-rupanya bukan itu yang Anwar Ibrahim bimbangkan yang dia bimbangkan ialah bagaimana uh, mahu memulihkan reputasi negara bagaimana memulihkan ekonomi negara Malaysia terima kasih Anwar Ibrahim kita jumpa lagi, bye-bye salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel ini paling panas Ucapan tahniah Wan Faisal kepada Muhyiddin dan Hamzah Zainuddin dibanjiri kecaman. Ucapan tahniah daripada Ketua Angkatan Bersatu Anak Muda Armada Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal kepada Presiden dan Timbalan Presiden Bersatu telah dibanjiri kecaman warganet. Rata-rata dilihat mempersoal pemilihan kata memenangi yang digunakan ahli parlimen macang berkenan dalam ucapan tahniah tersebut. Kata ucapan itu sekalung tahniah buat kedua-dua ayahanda kami yang berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin dan yang berhormat Datuk Sri Hamzah Zainuddin yang masing-masing telah memenangi jawatan Presiden dan Timbalan Presiden buat Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu bagi penggal seterusnya. Semoga dengan mandat dan amanah kepimpinan baru ini bersatu dan perikatan nasional PN akan terus maju ke hadapan dalam usaha meningkatkan dan memenangi memerangi, menegakkan makruh, memerangi yang mungkar juga memenangi hati dan sokongan rakyat seterusnya merangkul kemenangan besar dalam PRU16 akan datang kata Wan Faisal pengguna X Uh, trejo Joker kata antaranya ses secara sinis menasihatkan agar Wan Faisal yang juga ahli parlimen macang untuk sebutlah betul-betul menang tanpa bertanding sebab dah susun dah turun arahan dan sebagainya din kekal presiden Hamzah naik ganti peja peja turun jawatan Azmin masuk longkang tulisnya lagi Paling tajam komentar daripada BoyChan1238... Satu ayah anda menantu lari... Lagi satu ayah anda kepada anak yang sorok minyak... Masak sabsudi... Eloklah tu... Dua pengkhianat negara... Kata BoyChan1238... Untuk rekod... Muhyiddin dan Hamzah Zainuddin menang tanpa bertanding... Susulan masing-masing hanya satu pencalonan diterima bagi jawatan ditandingi mereka Muhyiddin mempertahankan kedudukannya sebagai Presiden Parti Komponen PN itu manakala Hamzah yang juga penyandang jawatan setiausaha agung pula menang sebagai timbalan Presiden Saudara-saudara sekalian agak kesian juga apabila uh, ucapan tahniah daripada Wan Ahmad Gamal bukannya mendapat Pujian ataupun uh, ucapan sekalung budi, tetapi dapat kecaman. Dibanjiri kecaman pula. Sekian, untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unit Channel. Sekali lagi, Anwar Ibrahim membakar Perikatan Nasional dan Mahadir Ini apabila ringgit berprestasi terbaik dunia. Hasil gandingan The Dream Team ditulis oleh Najib Bakar. The Dream Team. Bagaimana naratif ekonomi negara dimulakan oleh Rafizi Ramli di Kementerian Ekonomi. Ringgit adalah mata wang komoditi nomor satu paling berjaya di dunia, mengatasi dolar Amerika Syarikat sepanjang tiga bulan yang lepas. Saudara-saudara sekalian. Sebelum Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, ada sangkaan-sangkaan buruk mengatakan bahawa Anwar Ibrahim tidak akan dapat menjadi Perdana Menteri yang hebat. Nampaknya jangkaan sangkaan jahat itu betul-betul hanya bersangka jahat. Anwar Ibrahim telah membuktikan ringgit Malaysia telah menjadi mata wang terbaik paling berjaya di dunia mengatasi dolar Amerika Serikat sepanjang tiga bulan lepas. Ringgit siap kalahkan emas lagi. Bahkan ada tajuk kata ringgit Malaysia naik harganya lebih laju daripada emas. Begitulah hebatnya ringgit Malaysia ketika ini. Ringgit siap kalahkan emas. Sekarang ringgit tak main lagi Liga ASEAN. Bukan juga Liga Asia ringgit dah main tahap Liga Dunia. Macam bola sepak lah kan. Ringgit Malaysia sekarang bukan lagi main Liga Asia. Bukan lagi main Liga ASEAN. Bahkan sekarang ini sudah main Liga Dunia. Begitu hebatnya ringgit Malaysia. Berapa banyak ringgit untuk naik mengatasi dolar Amerika Serikat sepanjang 3 bulan lepas? 14.35%. Bayangkan 14.35%. Berapa banyak emas naik mengatasi dolar Amerika Syarikat dalam tempo yang sama? Hanya 14.2%. Pasaran saham pula naik. Pada bulan Mei, market capitalization cecah 2 trilion ringgit tertinggi dalam sejarah. Maknanya, cerita naratif ekonomi yang dimulakan Rafizi Ramli dan Kementerian Ekonomi tahun lepas dah mula membuahkan hasil. Ditambah dengan kerja PR yang dilaksanakan dengan cemerlang oleh Perdana Menteri ke-10 Anwar Ibrahim, lagilah senang nak meyakinkan pelabur. Perdana Menteri ke-10 ke luar negara Jumpa rakan dagang sedia ada Dari mana-mana blok dan kuasa dunia Sebut saja mana Amerika Syarikat, China, Australia, Timur Tengah, Asia Barat Semuanya dia lawat Kemudian Perdana Menteri ke-10 pula ke Rusia Untuk meneroka pasaran baru dengan kuasa blok di blok berbeza Malaysia mengambil sikap pertengahan sebab kita negara dagang Perihal kuasa dunia nak berlawan dan bersaing sesama sendiri itu bukan hal kita sangat. Di samping itu, Perdana Menteri ke-10 sempat berdakwah tentang perjuangan warga ditindas di Timur Tengah di depan muka pemimpin dunia. Maknanya, the nitty gritty kerja memikir di belakang tabir adalah tugas Rafizi Ramli dan Kementerian Ekonomi. Tugas Perdana Menteri ke-10 adalah membawa naratif ekonomi baru ini untuk meyakinkan pelabur baru atau pelabur luar dan ya. Pelaburan yang masuk itu sangat dahsyat. Pelaburan yang masuk itu sangat dahsyat. Itu diterjemahkan dengan kekuatan ringgit dan di pasaran saham Bursa Malaysia. Apa naratif ekonomi yang kita sedang bawa? kerajaan madani sekarang tumpukan kepada lima sektor penting yang jadikan Malaysia negara seksi untuk pelabur. Pertama, Advanced ENE Semiconductor Chip. Nombor dua, Digital and Tech Product. Nombor tiga, Rare Earth Mineral, REM. Nombor empat, Energy Transition. Dan yang kelima, Modern farming. Dalam kelima-lima sektor ini, Kementerian Ekonomi ada penglibatan sejak awal. Kira trenlah Malaysia sebagai lokasi pelaburan paling panas dalam kalangan masyarakat antarabangsa. Untuk kelima-lima sektor ini, saya akan tulis yang lain satu persatu sebab itulah saya katakan gandingan ini adalah the dream team untuk Malaysia. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Adakah ini akan menjadi punca Azmin Ali akan dipecat atau ditendang daripada parti bersatu? Azmin Ali sudah pun menendangkan diri sendiri daripada parti PKR walaupun beliau sebenarnya berpangkat tinggi berjawatan tinggi, yaitu timbalan Presiden PKR. Jawatan yang bukan calang-calang, jawatan yang sebenar diidam oleh orang, orang. Tetapi tak tahulah apa sebenarnya yang dikejar Azmin sehingga dia sanggup mengkhianati PKR yang telah mengangkat nama beliau daripada orang biasa-biasa menjadinya orang yang luar biasa, hero dan telah menjadi ahli politik berjaya. Tapi atas ketidaksabaran Azmin Ali, beliau sanggup meninggalkan PKR yang pernah menjadikan beliau sebagai Menteri Besar Selangor. Azmin Ali hebat masa jadi PKR, tetapi selepas tidak bersama lagi dengan PKR, beliau seakan-akan kehilangan rentak, tidak tahu lagi di mana nak buat apa-apa, nak dapatkan jawatan pun sukar, nak dapatkan apa-apa pun sukar orang seperti hilang hormat kepada Azmin Ali kerana ramai yang me, me, uh, mengecop Azmin Ali sebagai pengkhianat nasional yang telah mengkhianati PKR yang telah mengangkat beliau menjadi menteri besar Selangor satu ketika dahulu. Kali ini menjadi persoalan besar lagi ialah Azmin Ali kah punca PRK Mahkota bagi calon Bersatu Kalah. Sekali lagi persoalan timbul, Azmin Punca kalah di Mahkota? Itu pandangan peribadi, kata pemuda Bersatu. Dakwaan pemimpin pembangkang bahawa Azmin Ali antara punca Perikatan Nasional kalah teruk dalam pilihan raya kecil PRK Dun Mahkota minggu lalu hanya pandangan peribadi mereka menurut pengerusi tetap Pemuda Bersatu Zanin Zainal. Apa yang dikatakan sebelum ini ialah ramai pengulas politik, ramai pemerhati politik bahkan pemimpin daripada sumber yang tidak diberitahu daripada Bersatu menyatakan bahawa antara punca bersatu kala dalam PRK Mahkota ialah kerana tindakan Azmin yang tidak mengorganisasi dengan betul Uh, jentera kata mereka namun demikian ianya telah dipertahankan oleh tim uh, pengerusi tetap pemuda bersatu Zanin Zainal Zanin berkata kekalahan PN dengan keputusan majoriti memalukan iaitu 20648 undi adalah keputusan pengundi sendiri katanya ini pandangan peribadi kita selaku saya, saya parti bekerja keras ...berhabis-habisan, bukan sekadar dua minggu katanya. Adarakan kita dalam Pemuda Bersatu dan PN Johor... ...memberi komitmen yang baik. Akhirnya itu keputusan akarumbi. Keputusan pengundi sendiri katanya. Pada saya untuk letakkan kesalahan kepada sesiapa... ...hanyalah pandangan peribadi... ...katanya ringkas dalam sidang media di Kuala Lumpur. Terdahulu Free Malaysia Today memetik... ...dua pemimpin pembangkang yang enggan dinamakan berkata... Azmin Ali yang merupakan pengarah PRK PN bagi Dun Mahkota menyumbang kepada kekalahan gabungan itu. Seorang daripadanya yang merupakan pemimpin bersaf itu menyifatkan Azmin Ali tidak melaksanakan tugasnya dengan baik dan menggembeling jentera PN. Dia antaranya dilaporkan mendakwa pusat operasi PN tidak berkomunikasi dengan jentera luaran ketika kempen. Seorang lagi sumber yang dipetik dan merupakan ahli majlis pimpinan tertinggi PN pula mendakwa tidak mudah untuk bekerjasama dengan Azmin yang menurutnya dalam dunianya sendiri dan hanya bekerja dengan pihak dalam parti yang rapat dengannya. Perikatan Nasional kalah teruk dalam PRK Mahkota apabila calonnya Haizan Jafar dari bersatu hanya mendapat 7,347 undi berbanding calon BN menerima 27995 undi majoriti Barisan Nasional sebanyak 20648 undi adalah 4 kali ganda majoriti yang diraih gabungan itu dalam PRN tahun 2022. Saudara, apa komen anda tentang isu kali ini? Adakah memang tepat betul Azmin Ali harus dipersalahkan dan perlu dipecat daripada jawatannya? Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda.